Kisah Para Rasul bab 7. Kemudian imam besar bertanya kepada Stefanus, "Benarkah segala tuduhan ini?" Stefanus menjawab, "Bapak-bapak dan saudara-saudara, dengarlah. Sebelum moyang kita Abraham berpindah ke Haran, Allah yang Maha Mulia telah menampakkan diri kepadanya di Mesopotamia. Allah berfirman kepadanya, 'Tinggalkanlah negerimu dan sanak saudaramu. Pergilah ke negeri yang akan kutunjukkan kepadamu.' Abraham pun terus meninggalkan negeri Kasdim dan tinggal di Haran. Setelah bapa Abraham meninggal dunia, Allah memindahkan pula Abraham ke negeri tempat saudara-saudara dan bapa-bapa tinggal sekarang ini. Ketika itu, Allah tidak memberikan warisan apapun kepada Abraham sebagai miliknya, secebis tanah pun tidak. Namun begitu, Allah berjanji akan mengurniakan tanah ini kepada Abraham sebagai miliknya dan milik keturunannya, walaupun pada masa itu Abraham tidak mempunyai anak. Namun demikian, Allah berfirman kepadanya bahwa keturunannya akan menjadi pendatang di negeri orang dan akan diperhamba serta ditindas selama 400 tahun. Aku akan menghukum bangsa yang memperhamba mereka. Allah berfirman, setelah itu mereka akan keluar dari negeri itu dan menyembahku di sini. Kemudian Allah membuat perjanjian sunat dengan Abraham, maka Abraham mendapat anak lelaki bernama Ishak dan menyunatkannya pada hari ke-8. Ishak mendapat Yakub dan Yakub mendapat 12 orang anak lelaki yang menjadi nenek moyang bangsa kita. Nenek moyang bangsa kita itu menaruh hasad dengki terhadap Yusuf lalu menjualnya sebagai hamba di Mesir. Tetapi Allah menyertainya dan menyelamatkannya daripada segala kesusahannya. Apabila Yusuf menghadap Firaun Raja Mesir, Allah mengurniainya budi dan kebijaksanaan sehingga Raja Mesir melantiknya menjadi pemerintah yang berkuasa atas seluruh negeri itu dan istananya. Kemudian seluruh Mesir dan Kanaan dilanda kebuluran dan nenek moyang kita tidak dapat mencari makanan. Apabila Yakub mendengar bahwa di Mesir ada gandum, dia menyuruh anak-anaknya, nenek moyang kita, pergi ke situ bagi kali pertama. Ketika mereka ke sana bagi kali kedua, Yusuf diperkenalkan kepada saudara-saudaranya itu dan keluarga Yusuf diketahui oleh Firaun. Lalu Yusuf mengirim kabar dan meminta bapanya, Yakub, serta seluruh keluarganya berpindah ke Mesir, 75 jiwa semuanya. Yakub sekeluarga pun berpindah ke Mesir. Disitulah dia dan nenek moyang kita meninggal dunia. Jenazah mereka dibawa ke Sikem dan dikebumikan di kuburan yang telah dibeli oleh Abraham dengan sejumlah wang daripada suku Hamor, bapa Sikem. Apabila masa bagi Allah menunaikan janjinya kepada Abraham semakin hampir, bilangan bangsa kita di Mesir telah meningkat banyak sekali. Kemudian seorang raja lain yang tidak kenal akan Yusuf menaiki takhta kerajaan Mesir. Raja itu memperdaya bangsa kita dan menindas nenek moyang kita dengan memaksa mereka membuang bayi yang baru lahir dan membiarkannya mati. Pada masa itulah Musa dilahirkan, seorang bayi yang elok di mata Allah. Dia dipelihara di rumah bapanya selama 3 bulan. Apabila dia terpaksa dibuang, putri Firaun mengambilnya dan memeliharanya sebagai anak sendiri. Musa menjadi arif dalam segala ilmu pengetahuan serta kebijaksanaan orang Mesir dan menjadi seorang yang sangat handal baik dari segi perkataan maupun perbuatan. Sewaktu Musa berusia 40 tahun, hatinya tergerak hendak mengunjungi saudara-saudaranya orang Israel. Dia terpandang seorang daripada mereka sedang dianiaya oleh seorang Mesir. Dia pun membela orang yang dianiaya itu dan membunuh orang Mesir itu. Kerana Musa menyangka saudara-saudara sebangsanya mengerti bahwa Allah akan menyelamatkan mereka melaluinya, tetapi mereka tidak mengerti. Esoknya, dia terlihat pula 2 orang Israel sedang bergaduh lalu cuba mendamaikan mereka. Katanya, "Kamu bersaudara, mengapa kamu saling menganiaya?" Tetapi orang yang menganiaya saudara sebangsanya itu menolak Musa ke tepi sambil bertanya, "Siapa yang menjadikan kamu pemerintah dan hakim kami? Adakah kamu ingin membunuhku seperti kamu membunuh orang Mesir itu kemarin?" Ketika Musa mendengar kata-kata itu, dia lari dari Mesir lalu menetap di negeri Midian.
Di situ dia mendapat 2 orang anak lelaki. 40 tahun kemudian, malaikat menampakkan diri kepada Musa di dalam api belukar yang bernyala di tanah gurun dekat Gunung Sinai. Musa keheranan melihatnya lalu menghampirinya. Dia mendengar suara Tuhan berfirman, "Akulah Allah nenek moyangmu, Allah Abraham, Ishak, dan Yakub." Musa gemetar ketakutan dan tidak berani memandang lagi. Tuhan berfirman seterusnya, "Tanggalkan kasutmu dari kakimu, kerana tempat kamu berdiri itu tanah suci. Aku telah melihat penindasan umatku di Mesir. Aku telah mendengar rintihan mereka dan telah turun untuk membebaskan mereka. Sekarang marilah, aku akan mengutusmu ke Mesir." Musa inilah yang telah ditolak oleh umat Israel dengan kata-kata, "Siapa yang menjadikan kamu pemerintah dan hakim kami?" Justru dialah yang diutus Allah sebagai pemerintah dan pembebas, melalui malaikat yang menampakkan diri kepadanya di belukar itu. Musa memimpin orang Israel keluar dari Mesir setelah melakukan pelbagai mujizat dan keajaiban di Mesir, di Laut Merah dan kemudian di tanah gurun selama 40 tahun. Musa inilah yang berkata kepada bangsa Israel, "Allah akan membangkitkan untukmu seorang nabi sepertiku daripada kalangan bangsamu." Musa inilah yang bersama jemaah yang berhimpun di tanah gurun. Dia di sana beserta nenek moyang kita dan malaikat yang berkata-kata kepadanya di Gunung Sinai. Dialah yang menerima firman hidup untuk disampaikan kepada kita. Tetapi nenek moyang kita enggan taat kepadanya. Mereka menolaknya dan dalam hati mereka berpaling semula ke Mesir. Mereka berkata kepada Harun, "Buatkan kami Tuhan-Tuhan yang dapat memimpin kami, karena kami tidak tahu apa yang telah terjadi kepada Musa yang membawa kami keluar dari tanah Mesir." Setelah itu, mereka membuat berhala berbentuk anak lembu dan mempersembahkan korban kepada berhala itu. Mereka bersukaria meraihkan buatan tangan mereka sendiri. Oleh itu, Allah berpaling daripada mereka dan membiarkan mereka menyembah segala yang di langit. Demikianlah yang tersurat dalam kitab nabi-nabi. Adakah kamu mempersembahkan korban sembelihan dan persembahan kepadaku selama 40 tahun di tanah gurun, hai keturunan kaum Israel? Malah kamu mengusung kemah Molok dan bintang berhalamu Refan, berhala-berhala yang kamu buat untuk kamu sembah, maka aku akan membuangmu jauh ke seberang Babel. Nenek moyang kita mempunyai kemah kesaksian di tanah gurun. Kemah ini dibuat sebagaimana yang diperintahkan kepada Musa menurut contoh yang telah dilihatnya. Nenek moyang kita setelah menerimanya bersama Yosua telah membawanya masuk ke negeri kita yang dikuasai oleh bangsa-bangsa asing. Allah telah mengusir bangsa-bangsa asing itu di hadapan mereka, dan kemah itu tetap di tanah tersebut hingga zaman Daud. Daud mendapat keredaan Allah dan memohon izinnya untuk membina sebuah tempat kediaman Allah Yakub. Tetapi Salomo yang membina rumah untuknya. Namun demikian, Tuhan yang Maha Tinggi tidak tinggal di dalam rumah buatan tangan manusia, seperti kata Nabi, "Langit takhtaku dan bumi alas kakiku. Rumah apakah yang hendak kamu bina untukku dan di manakah tempat rehatku?" Firman Tuhan. "Bukankah aku sendiri yang telah mencipta semua ini? Hai yang keras kepala dan tidak bersunat hati dan telingamu, kamu sentiasa melawan Roh Kudus sebagaimana yang dilakukan oleh nenek moyangmu. Nabi manakah yang tidak dianiaya oleh nenek moyangmu? Mereka membunuh nabi-nabi yang telah menubuatkan kedatangan yang benar itu, yang kamu hianati dan bunuh. Kamu telah menerima Taurat Allah yang disampaikan oleh malaikat, tetapi kamu tidak mematuhinya." Apabila mendengar kata-kata ini, mereka tersangat sakit hati dan berang terhadap Stefanus. Akan tetapi, dia dipenuhi Roh Kudus, lalu merundung ke langit dan melihat kemuliaan Allah, serta Yesus berdiri di sebelah kanan Allah. Dia berkata, "Lihatlah, aku nampak surga terbuka dan Anak Manusia berdiri di sebelah kanan Allah." Mereka pun bertempik sambil menutup telinga, lalu menyerang Stefanus serentak. Mereka menyeret dia keluar kota lalu merejamnya. Orang yang menyaksikan segalanya itu meletakkan jubah mereka di kaki seorang muda bernama Saul. Ketika mereka merejam Stefanus, dia berseru, "Tuhan Yesus,
terimalah rohku. Kemudian dia berlutut dan berteriak dengan suara yang kuat, Tuhan, jangan tanggungkan dosa ini atas mereka. Setelah berkata demikian, dia pun meninggal dunia. Kisah Para Rasul bab 8. Saul menyetujui kematian Stefanus. Pada masa itu, penganiayaan yang dahsyat dilakukan terhadap jemaah di Yerusalem, dan mereka pun bercerai-berai di serata Yudea dan Samaria, kecuali para rasul. Beberapa orang yang saleh mengebumikan Stefanus dan amat meratapi kematiannya. Saul berusaha untuk menghapuskan jemaah. Dia memasuki setiap rumah dan menyeret keluar lelaki perempuan, lalu memasukkan mereka ke dalam penjara. Mereka yang bercerai-berai pergi ke merata-rata menyampaikan firman. Kemudian Filipus pergi ke sebuah kota di Samaria dan memberitakan Kristus kepada orang di situ. Apabila orang ramai mendengar apa yang dikatakan Filipus dan melihat segala tanda keajaiban yang dilakukannya, mereka semua memperhatikan dengan sepenuh hati apa yang dikatakannya. Roh-roh jahat melolong sambil keluar daripada ramai orang yang kerasukan, manakala sebilangan besar yang lumpuh dan tempang telah disembuhkan. Seluruh kota itu amat bersukacita. Akan tetapi, ada seorang lelaki bernama Simon, yang dahulunya mengamalkan sihir di situ dan mengagumkan orang Samaria, serta mengaku dirinya seorang yang hebat. Mereka semua, daripada yang paling rendah tarafnya hinggalah kepada yang tertinggi, mendengar katanya. Mereka berkata, Orang ini dikenal sebagai kuasa besar Allah. Mereka mendengar katanya kerana dia telah lama mengagumkan mereka dengan sihirnya. Namun, apabila mereka mempercayai Filipus ketika dia mengkabarkan berita baik tentang kerajaan Allah dan nama Yesus Kristus, mereka pun dibaptiskan, baik lelaki maupun perempuan. Kemudian Simon sendiri percaya, dan setelah dibaptiskan, dia terus menyertai Filipus dan amat kagum melihat mukjizat-mukjizat serta tanda yang dilakukan. Apabila para rasul di Yerusalem mendengar bahwa orang Samaria telah menerima firman Allah, mereka mengutus Petrus dan Yohanes ke sana. Setelah sampai di situ, kedua-duanya berdoa semoga mereka menerima Roh Kudus. Kerana mereka belum lagi dipenuhi olehnya. Mereka baru dibaptiskan sahaja dengan nama Tuhan Yesus. Kemudian Petrus dan Yohanes meletakkan tangan atas mereka, lalu mereka menerima Roh Kudus. Setelah Simon melihat betapa Roh Kudus diberikan ketika para rasul meletakkan tangan, dia menawarkan uang kepada mereka sambil berkata, Berilah aku kuasa itu juga, supaya sesiapa yang kuletakkan tangan atasnya akan menerima Roh Kudus. Tetapi Petrus berkata kepadanya, Punahlah uangmu bersamamu, kerana kamu menyangka kurnia Allah dapat dibeli dengan uang. Kamu tidak ada bahagian dalam pekerjaan kami, kerana hatimu tidak ikhlas di mata Allah. Oleh itu, bertaubatlah daripada kejahatanmu itu, dan berdoalah kepada Tuhan, semoga kamu dapat diampuni kerana niat dalam hatimu itu. Kerana kulihat kamu diracuni perasaan kepahitan dan dibelenggu dosa. Simon menjawab, Berdoalah kepada Tuhan untukku, supaya apa yang kamu sebutkan tadi tidak menimpaku. Setelah mereka memberikan kesaksian dan menyampaikan firman Tuhan, mereka pun pulang ke Yerusalem, sambil menyebarkan Injil tentang Yesus di banyak kampung orang Samaria. Malaikat Tuhan berkata kepada Filipus, Bangkit dan pergilah ke arah selatan di jalan antara Yerusalem dengan Gaza. Sekarang tempat itu lengang. Dia pun bangkit lalu pergi. Ada seorang Ethiopia, seorang sida-sida yang besar pangkatnya di bawah perintah Kandake, ratu negeri Ethiopia, dan ditugaskan menjaga seluruh perbendaharaannya. Dia telah pergi ke Yerusalem untuk beribadat. Ketika dia sedang dalam perjalanan pulang dan sambil duduk di dalam rata kudanya, dia membaca kitab Nabi Yesaya. Roh Kudus berkata kepada Filipus, Pergi dekati rata itu. Filipus pun berlari mendapatkannya lalu mendengarnya membaca kitab Nabi Yesaya. Filipus berkata, Fahamkah apa yang kamu baca itu? Jawabnya, Bagaimana aku dapat memahaminya, kecuali ada orang yang membimbingku? Dia pun mengajak Filipus naik duduk di sisinya. Bahagian kitab suci yang dibacanya ialah, Seperti domba yang dibawa untuk disembelih, seperti anak domba yang senyap di hadapan orang yang menggunting bulunya, maka dia tidak membuka mulutnya. Dia dihina dan keadilan direntap daripadanya,
maka siapa akan mengisahkan keturunannya? Nyawanya direnggut dari muka bumi. Sida-sida itu berkata kepada Filipus, Aku bertanya kepadamu, tentang siapakah nabi itu bercakap? Tentang dirinya atau seseorang lain? Filipus pun membuka mulutnya. Bermula dari bahagian kitab suci itu, dia menyampaikan berita baik tentang Yesus kepada sida-sida itu. Sedang mereka meneruskan perjalanan, mereka sampai di suatu tempat yang berair. Sida-sida itu berkata, Lihat, di sini ada air. Apa yang menghalang aku daripada dibaptiskan? Filipus berkata, Jika kamu percaya sepenuh hati, kamu boleh dibaptiskan. Sida-sida itu menjawab, Aku percaya bahwa Yesus Kristus itu anak Allah. lalu dia mengarahkan rata itu dihentikan. Dia bersama Filipus turun ke dalam air, lalu Filipus membaptisnya. Setelah mereka keluar dari air, Roh Tuhan mengambil Filipus dari situ. Sida-sida itu tidak melihatnya lagi, lalu meneruskan perjalanan dengan sukacita. Filipus mendapati dirinya di Asdod. Dia meneruskan perjalanan sambil menyampaikan Injil di segala kota hingga sampai di Kaisaria.